Siapa tahu apa tuh? Chicken. Sikit lagi. Ada lain juga. Hah? Chicken dumpling. Ini kau ni ada kategori dengan chef ni. Chicken dumpling pula. Sama, betul. Dia bukan chicken dance lah. Yang ini saya panggil Zumba Ayam. Zumba Ayam. Dia ada aktif sikit. Okay, ready ya? Okay, ready semua? Ready. Okay. Good. Oi, kita tengok abang. Oi, apa begini bang? Okey, kakak sebelah sana. Good. Sikit je. Oh, abang lari timing terus bang. Okey, come on. Okey. Okey, sekarang pegang tangan sikit pesanan kamu. Ah, peganglah mana-mana pula pusing. Jarang-jarang berlaku kita exercise, Pak. Okey, jom. Okey. Di sebelah sana, Kak. Okey. Okey, sekarang begini tangan-tangan di kepala gini. Okey, dia macam pening. Ah, kita pusing lah, pening. Okey, stop. Pening, balas pening kita tadi. Balas pening. Lagi sekali lagi pusing. Stop. Saya pun pening juga. Okey, sekali lagi. Kak yang di sebelah sana, Kak. Come on. Oi. Ini praktis di rumah kakak ni. Okey. Kakak tu lagi brutal. Lain tarian dia. Okey. Okey, di sini, Kak. Wah. Okey, kali ini kita akan di atas begini dua, kasih begini. Pusinglah. Tarian Arab lah. Abangnya penyamun lah. Tidak apa lah pusingnya. Aduh. Sekali lagi stop. Okey. Kali ini kita slow sikit. Okey. Good. Mau tengok budak-budak pula. Okey, we gonna do it fast, ha? Laju, ha? Okey, laju, ha? Okey. Laju, ah. Okey, laju. Bang, laju. Sikit, bang. Laju. Laju, cepat. Cepat. Okey. Sabar, kita dengar apa dulu. Saya sebenarnya confused. Yang budak ni dari tadi begini. Yang laju punya bagian. Risau. Okey, kita relax dulu.